Assalamualaikum guys. Selamat datang kembali ke channel saya, Pajero Overland. Nama saya Muzani. Baru-baru ini ada seorang kawan yang kontak saya daripada company called iRG. Kontak saya dan tanya kalau saya nak try guna diorang punya 270 awning. Yang saya ada sekarang ni adalah straight awning ataupun side awning yang buka ke tepi saja. Yang 270 awning ni dia buka macam backwind tu, dia buka keliling and then dia akan cover sebelah tepi Pajero ni dan juga belah belakang. Jadi bila kalau saya nak masak di belakang Pajero pun will be covered lah kalau pakai 270 punya awning ni. So dia kata dia nak bagi saya try awning ni and then try pakai and then bagi feedback and then review dia punya awning. Saya kata okey lah, boleh je. Saya dah pakai side awning ni dah lebih kurang 2 tahun lah. Almost semua camping place yang saya pergi, saya buka awning sama ada untuk camping ataupun untuk piknik. Dan saya juga ada aksesori tambahan dia macam awning tent yang saya pakai kalau pergi camping berdua je, saya pakai awning tent je. Dan juga dia punya side wall yang saya boleh extend dia punya awning dia ataupun buat dia sebagai cover. So bila kawan tu bagi tahu kata so try 270 punya awning ni, dia kata wah kena beli aksesori baru ke pula. So tak apa, saya kata kita cuba dulu tengok macam mana. Kalau awning tu lebih baik daripada awning yang saya awning ni, dan saya akan bagi feedback lah. Saya percaya kedua-dua awning ni ada pro and cons lah, ada kelebihan dan kelemahan masing-masing lah. So mungkin saya akan buat video untuk review between comparison between kedua-dua awning ni. Company iRG ni berada di Sungai Buloh, jadi saya akan ke sana lah untuk pasang side awning tu. Jadi sebelum bergerak ke Sungai Buloh untuk pasang 270 punya awning ni, saya kena dismantle dulu side awning saya ni. Untuk dismantle side awning ni agak senang, saya seorang pun boleh buat. Saya menggunakan 2 tangga medium height sebagai support semasa dismantle side awning ni. Lepas tu saya menggunakan bungee cord untuk ikat side awning ni to the roof rack supaya bila saya tanggalkan bolt di bahagian belakang tu, side awning ni tak jatuh. Okey, saya dah siap buka saya punya awning lama tu. So lepas ni bolehlah pasang 270 punya awning. Saya tinggalkan sedikit dia punya bracket ni sebab saya tak pasti awning 270 tu pakai bracket macam mana. Tapi saya akan biarkan kat sini dulu bracket. So kita tengok macam mana. Kalau bracket dia sama, so tak perlu buka lah. Tapi kalau bracket dia lain, then saya kena tukar dia punya bracket lah. Saya suspect dia punya bracket tu lain sikit sebab dia mungkin lebih panjang atau lebar. Sebab 270 punya awning ni dia lebar sikit daripada standard awning biasa. So jom ikut saya ke Sungai Buloh.
Okey, dah sampai ke tempat Nicholas iRG campus ni. Sekarang tengah tunggu Nicholas untuk datang ambil saya dan bawa ke tempat yang untuk pasang tu. Dia kata dekat basement, so saya tak pasti sama ada Pajero saya ni boleh masuk basement ke tidak, lepas ke tidak basement ni. So tak apa, kita tunggu dulu sekejap. Okey, kita dah sampai dekat iRG. So dah jumpa Nicholas dan saya akan unboxing side awning tu dan kita tengok apa ada dalam box dulu sebelum kita pasang. So jom. Okey, dalam bag dia ada dua bracket ni, bracket dan dia punya plate. So kita akan clamp dekat rooftop tent, roof rack tu. Ada 4 pack yang dia bagi, 4 bolt panjang ni dan 4 bolt pendek. Okey, barang-barang dah di unbox. So lepas ni bawa turun yang ni dan kita pasang dekat Pajero. So jom. Okey, ini bracket yang come with the awning. So kita check sama ada sama tak bracket dia. So exactly sama, so tak boleh buka lah. Kita pakai bracket yang lama ni. Oh, dia tak boleh freestanding. Oh, ini freestanding coming next month. Next month freestanding. So ini bila you buka satu, you kena pasang dia punya post. Yes, pasang post. Okay. So dia tak boleh lepas lah. Biasanya kita pegang lah, sebab saya takut ini.
Okey, dah siap pasang 270 awning. Terima kasih Nicholas dengan staff dia. So lepas ni saya akan buat video review produk ni. So nantikan video tersebut. Ini saja video untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton. Kepada yang baru, appreciate if you subscribe to my channel. Pada yang sentiasa menonton video-video saya, terima kasih kerana sentiasa menyokong channel saya. Sehingga kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.